Okay. Okay, here Monica, we are. I nak you makan durian. Ini, durian ni. Ini. Selagi banyak yang mana, you boleh makan? Just because of you. Okay. Yes. Okay, try satu. Tengok. Satu? Satu. Just satu. For you. Right? Yes, yes. Yeah. The best lah. Yeah? The best. Durian. The real one. Just for you. Ini musangking yang paling enak. Ini yang di rumah paling enak. You were so right. That's amazing. Tastes amazing. Inilah nikmat manis di Malaysia. Bitter. Di Malaysia nikmat durian. Sedap. Sedap. Sedap sangat. Yes. Cakap, sedap sangat. Sedap sangat. Sedap sangat. Correct? Lagi banyak yang mana, you boleh makan? Just because of you. Okay. Yes. Okay, try satu. Tengok. Satu? Satu. The real one. Just for you. Ini musangking yang paling enak. Ini yang di rumah. Sedap? Okay. Okay, here Monica, we are. Yes. I nak you makan durian. Ini, durian ni. Ini. Stop. Just for you. Right? Yes, yeah. Okay. The best lah. Yeah? Best. Durian. You were so right. That's amazing. Tastes amazing. Inilah nikmat manis di Malaysia. Bitter. Di Malaysia nikmat durian.